أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وbarakatuh. Sahabat fadilah, tuan imam, ashabul fadilah, tuan imam, seluruh pimpinan Masjid Ibn Abbas, dikasihi lagi setiasa didoakan ibu ayah, tuan-tuan dan perempuan, para jemaah. Mudah-mudahan duduk kita pada pagi ini diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan pada diri saya dan juga diri tuan-tuan dan perempuan agar kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana ia adalah sebaik-baik bekal kita untuk menjadi hamba yang dikasihi dan cintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masuk pada ayat yang ke-62. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billah. والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم. فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Bermaksud sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani dan orang-orang Sabiin. Sabiin menurut makna asalnya ialah orang-orang yang keluar dari satu agama ke satu agama yang lain. Sesiapa di antara mereka itu beriman kepada Allah. Maksud beriman kepada Allah di sini ialah kepercayaan yang disertakan dengan beriman kepada segala nabi-nabi yang telah diutus oleh Allah Ta'ala, mulai dari Nabi Adam alaihissalam hingga kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan beriman kepada hari akhirat serta beramal soleh, maka bagi mereka pahala balasan di sisi Tuhan mereka, dan tidak ada kebimbangan
dari berlakunya kejadian yang tidak baik kepada mereka, dan mereka pula tidak akan berduka cita. Ayat-ayat yang sebelum ini ada orang tanya, dan saya jawab di sinilah. Adakah cerita Bani Israel itu, turutan cerita tersebut mengikut, maknanya kita panggil secara berturut-turut, ataupun ayat itu tidak menceritakan secara berturut-turut? Baik. Sebenarnya tengoklah bagaimana Allah Subhanahu wa taala sambungan ayat, contohnya iz itu Allah sambung dengan huruf waw, wa iz. Huruf waw ini kata huruf yang menceritakan benda seterusnya, tetapi ia tidak bersyarat berturut-turut. Dia berbeza dengan perkataan summa membawa maksud berturut-turut, ataupun fa yang membawa maksud berturut-turut. Maksudnya cerita ini kalau kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala bila gunakan waw, kadang-kadang nak mengingatkan kepada sesuatu kaum, dan khususnya pada ayat ini mengingatkan kepada Bani Israel tentang apa yang berlaku pada nenek moyang mereka daripada nikmat Allah yang besar dan kekufuran mereka. Ada kadang-kadang Allah mulakan dengan peristiwa yang kecil dulu, kemudian semakin besar dan semakin besar. Ada yang Allah Ta'ala mulakan dengan peristiwa kekufuran ataupun keajaiban yang besar, dan kekufuran yang besar kemudian semakin kecil dan semakin kecil. Itu kita boleh lihat sendiri, dan dia bukan berturut-turut begitu. Maksudnya dia kisahnya ada yang dahulu, ada yang kemudian. Cuma Allah Ta'ala susun mengikut peristiwa, bermula dengan yang besar, kemudian semakin kecil begitu. Baik. Kemudian ayat datang dalam bentuk ancaman, dan ada datang dalam bentuk nasihat, ada datang dalam bentuk memberi peringatan dan petunjuk. Begitulah Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang merupakan hudan, petunjuk, yang merupakan mau'izah, memberi peringatan, seperti mana yang Allah Taala sifatkan Al-Quran itu di dalam ayat-ayatnya yang menjelaskan tentang ayat tersebut. Kita masuk pada ayat ini, ayat ke-62 ini. Ayat ini sering digunakan oleh golongan pluralism, yang mana mereka ingin membenarkan ucapan ataupun tanggapan mereka yang mengatakan bahawa semua agama adalah sama, bahawasanya semua agama akan kembali ke syurga. Jadi mereka hanya menggunakan satu ayat untuk membuktikan sesuatu perkara, maka ia adalah satu perkara yang salah dari sudut kaedah dalam memahami Al-Quranul Karim. Kerana dalam memahami Al-Quran kita tak boleh menggunakan hanya satu ayat, kemudian kita berhujjah dengan ayat tersebut dan membenarkan apa yang kita sedang perjuangkan ataupun apa yang kita sedang katakan. Kerana ayat Quran itu perlu dilihat secara umum dan dilihat secara keseluruhan. Disebut oleh para ulama, Al-Quran itu umpama sebuah bangunan, setiap batanya itu adalah ayat-ayatnya. Maka kalau kita hanya ambil satu bata mengatakan itulah bangunannya, maka kita sekarang ini sedang melihat dalam satu skop yang berbeza dan sangat kecil. Begitulah. Kerana dan ayat-ayat yang serupa dengan ayat ini yang juga digunakan oleh golongan yang disebut sebagai pluralism ini. Ada lagi satu ayat dalam surah Al-Maidah, surah yang kelima, ayat yang ke-69. Allah Ta'ala berfirman yang seakan-akan bunyinya nak sama. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiquna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa 'amila shalihan fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun.
Yang bermaksud semuanya orang-orang yang beriman, orang-orang Yahudi, Sabi'in dan orang-orang Nasrani. Siapa saja di antara mereka yang benar-benar beriman kepada Allah dan juga benar-benar beriman kepada hari kemudian dan beramal soleh, maka tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Kemudian ayat yang akan sama dengannya juga dalam surah yang ke-22 yaitu surah Al-Hajj ayat yang ke-17. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladzina asyraku innallaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah innallaha ala kulli syai'in syahid. Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang-orang Yahudi, orang-orang Sabi'in, orang-orang Nasrani, orang-orang Majusi dan orang-orang musyrik, Allah akan memberi keputusan di antara mereka pada hari kiamat. Sesungguhnya Allah menyaksikan segala sesuatu. Jadi untuk kita memahami ayat-ayat Quran, maka kita kena baca keseluruhan ayat-ayat yang berkaitan dengannya. Maka boleh kita akan nampak gambaran yang jelas. Ia bukan membawa maksud ayat ini menceritakan semua agama adalah sama. Dia tak sama. Berbeza dengan pemahaman golongan pluralisme. Jadi dalam ayat ini juga Allah Subhanahu wa taala menggunakan saat menyebut perkataan man amana. Allah guna dengan man amana kan innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billah. Jadi man di situ, man itu yang bermakna atau bersifat mausulah. Yaitu man itu bukan makna man seperti biasa, tapi ia makna isim mausul. Makna allazi. Makna man itu adalah makna allazi. Baik. Yaitu makna yang beriman kepada Allah dan juga pada hari akhirat. Maksud beriman kepada Allah, mana-mana orang yang disebut pegawai Yahudi ke baik, orang Nasrani ke baik, orang Sabi'in ke baik, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat. Maksud beriman kepada Allah, beriman dengan segala apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak kira dia kaum apa. Maknanya beriman kepada para nabi, segala ajaran yang dibawa oleh para nabi. Sekiranya mereka kufur terhadap salah seorang daripada para nabi, maka dia tak termasuk dalam golongan beriman. Sebab itu orang Yahudi yang datang ke Madinah, semuanya kita sudah mengetahui tujuan datang mereka ke Madinah. Mereka datang ke Madinah ialah dengan tujuan untuk menunggu Nabi akhir zaman. Namun akhirnya setelah Nabi itu lahir bukan daripada kalangan mereka, maka mereka berubah pendirian dan pandangan mereka. Akhirnya mereka kufur terhadap Nabi tersebut, maka tak termasuk dia di kalangan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu orang Nasrani, orang Nasara. Bahkan mereka antara orang-orang yang mengajarkan orang Arab menceritakan tentang akan kedatangannya Nabi akhir zaman, yang menyebut dengan perkataan Ahmad, yang menyebut dengan perkataan Muhammad namanya, yang belum popular sebelum lahirnya Nabi Muhammad SAW. Oleh kerana sebutan-sebutan mereka itulah menyebabkan orang Arab ada di kalangan mereka yang menetapkan nama anak-anak mereka dengan nama Muhammad. Di antaranya atuk Nabi SAW meletakkan nama Nabi kita Muhammad SAW dengan nama Muhammad. Hasil daripada apa yang diberitahu oleh ahli kitab, maknanya mereka ini kenal akan Nabi SAW dan tahu tentang kelahirannya sebelum Nabi itu lahir. Bahkan kalau kita lihat kisah Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu yang hidup dengan umur yang panjang dan pernah
menganut agama Majusi, kemudian melihat agama Majusi agak jauh daripada kebenaran, mencari dan akhirnya bertemu dengan agama Nasrani dan duduk berapa lama dalam agama Nasrani. Setelah mati seorang guru diminta tunjuk seorang guru, mati seorang guru diminta tunjuk seorang guru, dan akhirnya guru yang terakhir Salman Al-Farisi menunjuk ataupun menyebutkan kepada Salman Al-Farisi akan sudah hampirnya waktu datangnya Nabi akhir zaman yang akan keluar di At-Taibah di Madinah pada ketika itu, dan Salman Al-Farisi terus bergegas ke sana. Dan akhirnya bertemulah dia dengan Nabi SAW. Jadi lihat Salman Al-Farisi ini disebut oleh Syekh Mufattah Al-Ghuddah salah satu simbol orang yang mencari kebenaran. Orang yang mencari kebenaran tidak akan pernah duduk setempat dan tidak akan pernah puas dengan apa yang dia tahu, melainkan dia akan terus menambah pengetahuannya dan menambah pengetahuannya. Jadi Salman Al-Farisi akhirnya beriman kepada apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Maka termasuklah dia di kalangan orang beriman. Maksudnya dia pernah lalui semuanya. Pernah jadi Majusi, pernah jadi Nasrani, dan akhirnya pergi bertemu dengan Nabi SAW dan jadi orang yang beriman kepada Allah. Beriman kepada Allah berarti juga beriman kepada Alkitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak cukup orang itu mengatakan saya beriman dengan ayat sekian dan saya tak beriman dengan ayat sekian, maka orang ini telah kufur kepada Allah kerana telah mengkufur sebahagian daripada kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang dilakukan oleh golongan Yahudi. Kebanyakan mereka saat ketika mereka membacakan firman-firman Tuhan, mereka beriman dengan sebahagian yang kena dengan nafsu mereka. Apa yang tidak kena dengan nafsu mereka dan keinginan mereka, maka mereka kufur. Maka mereka tidak lagi termasuk dalam golongan yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, ayat Al-Quran ini ialah ayat-ayat yang kita tidak boleh kufur walaupun satu huruf daripadanya. Mestilah kita beriman keseluruhan yang turun daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Yang wajib kita beriman keseluruhan. Kemudian apa sahaja perintah yang disebut dalam Alkitab, maka tidak boleh kita memandang rendah dan juga memandang ia tiada harga. Kemudian beriman dengan para malaikat juga begitu, karena termasuk dalam taqwa ghaib ialah para malaikat. Kemudian beriman kepada hari akhirat. Disebut sini secara jelas, man amana billahi wal yawmil akhir. Siapa beriman kepada Allah, disebut oleh para ulama kepada Allah itu termasuk dengan para rasul, dengan para kitab dan para malaikat, dan disebut dari sini secara khusus beriman kepada hari akhirat. Begitu juga beriman dengan ketentuan, ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama ada baik ataupun buruk. Maka kita tidak boleh saat ketika kita ditimpa kebaikan ataupun diuji dengan kebaikan, diberikan kebaikan, kita lupa bahawa kebaikan itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita. Apabila kita ditimpa keburukan, maka kita lupa bahawa keburukan juga adalah musibah yang ditimpa oleh Allah kepada kita. Akhirnya kita menyalahkan itu, menyalahkan ini, sehingga kita lupa ia adalah takdir dan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga beriman kepada hari akhirat. Beriman kepada hari akhir adalah satu perkara yang sangat penting dalam kehidupan kita seorang mukmin. Sebab itulah disebut secara khusus di sini, bukan nak cerita yang lain itu tidak penting, tetapi beriman kepada hari akhirat inilah yang menyebabkan manusia akan beriman kepada Rasul. Kerana dengan Rasul lah dia akan dapat mengetahui secara jelas tentang hari akhirat. Dengan Rasul lah dia akan dapat menuju jalan yang betul untuk dia selamat pada hari akhirat. Dengan hari akhirat juga dia akan beriman dengan Alkitab. Kerana dengan Alkitab sajalah dia dapat tahu cerita dan kisah-kisah tentang hari akhirat. Tiada siapa pun di kalangan manusia yang dapat mengkaji dengan kajiannya sehingga dapat menembusi hari akhirat. Tak ada. Jadi maka dengan Alkitab saja dia akan dapat beriman dengan hari akhirat. Jadi hari akhirat
merupakan satu hari yang sangat penting bagi orang beriman, yang menjadi penentu kepada kita bersedia ataupun tidak untuk kita menuju ke sana. Sebab itu bila kita melihat kisah-kisah orang-orang yang terdahulu daripada kalangan orang-orang beriman yang sentiasa bersedia untuk hari akhirat mereka, yang sentiasa bersedia sehingga ke akhir hayat mereka untuk kebaikan akhirat mereka. Kita lihat bagaimana anak kepada Az-Zubair bin Al-Awwam, Urwah bin Az-Zubair. Urwah bin Zubair, dia ini seorang tabi'in, anak pada sahabat Nabi yang mulia Az-Zubair bin Al-Awwam. Zubair bin Al-Awwam adalah sepupu Nabi SAW, anak kepada Safiyah binti Abdul Muttalib. Jadi Zubair bin Al-Awwam dia ada anak, antaranya yang jadi sahabat Abdullah bin Zubair. Yang tak jadi sahabat ialah Urwah bin Az-Zubair. Urwah bin Az-Zubair salah seorang tabi'in yang banyak meriwayatkan hadis daripada mak saudaranya, iaitu Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala. Kerana Az-Zubair isterinya ialah Asma binti Abu Bakar. Asma ialah kakak kepada Sayyidah Aisyah. Maka anak kepada Az-Zubair adalah anak saudara kepada Aisyah. Jadi mahram kepada Aisyah. Menyebabkan Urwah ini seorang yang banyak belajar daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Dan dia banyak meriwayatkan hadis daripada Sayyidah Aisyah. Urwah ni di antara orang yang cukup kuat menyediakan persediaan untuk hari akhirat. Saat ketika dia sedang nazak, hari terakhir dia di dunia ini, dia berpuasa pada ketika itu. Anak ni bila lihat ayah sedang nazak, orang nazak kita semua tahu, waktu orang nak menghembuskan nafas terakhir, semua kita perasan. Tapi Urwah bin Az-Zubair waktu itu dia sedang puasa. Anak ni kata, "Ya, buka lah puasa." Maknanya minumlah ayah tu. Terlalu tenang sekarang. Lalu apa kata Urwah bin Az-Zubair? Dia kata, "Ayah nak mati dalam keadaan berpuasa, nak bertemu dengan Allah dalam keadaan berpuasa. Ayah nak berbuka dengan minuman dan juga makanan daripada syurga. Tengok bagaimana persediaan untuk akhirat, tak putus sampai mati." Maksudnya hidup mereka dengan akhirat sampai mati, mereka masih lagi nak akhirat. Maknanya kalau boleh nak juga yang terakhir, nak juga untuk akhirat. Begitu juga Muhammad ibnu Wasi' radhiyallahu taala, seorang tabi'in yang terkenal. Dia saat dia sakit, dia selalu berdoa pada Allah, "Ya Allah, matikan aku dalam keadaan sujud kepadamu, ya Allah. Matikan aku dalam keadaan sujud." Ini di antara doa Muhammad bin Wasi'. Dan beliau ditanya oleh seorang muridnya, "Wahai tuan guru, bagaimanakah disebut sebagai mati husnul khatimah?" Lalu dia kata di antara mati husnul khatimah ialah mati dalam keadaan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Muhammad bin Wasi' saat dia sedang nazak, sedang sakit tu, tak boleh nak bangun jalan. Dia azan maghrib waktu tu. Dia minta pada anak-anak dia supaya usung dia bawa pergi masjid. Dia nak solat juga di masjid. Tak pernah tinggal solat di masjid. Kemudian saat sakit akhir bahasa hari terakhir tu, dia sakit tu nak mati. Waktu dia tengah nazak teruk tu, azan maghrib. Azan dengar dia, kalau orang tengah sakit teruk tak dengar azan. Orang tengah terik teruk tak ingat dah sembahyang, tak ingat dah. Kalau tak pernah melazimi solat. Tapi kalau orang pernah lazimi solat, tuan-tuan lihat bagaimana keadaannya. Ada yang mati tengah solat. Yang kita pernah jumpa sekarang tu ada yang memang hidupnya tak pernah tinggal solat. Hidupnya dengan akhirat ni tak pernah putus. Bila saat dia nak menghembuskan nafas yang terakhir, maka dia ni minta untuk menunaikan kewajipannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia senantiasa ingat benda yang dia senantiasa tunaikan, tak pernah tinggal. Baik. Jadi Muhammad bin Wasi' minta anak usung pergi masjid. Dia tempat khas dia ada dalam masjid tu. Orang tahu ni tempat Muhammad bin Wasi'. Begitu para orang apa ni? Orang beriman yang dulu-dulu yang pernah kita panggil kisah mereka dikisahkan kepada kita. Maksudnya orang tahu ni tempat dia. Bukan maksudnya dia maknanya orang kata apa? Orang lain tak ada duduk. Tapi nak ceritanya orang tahu di situlah tempat Muhammad bin Wasi'. Dan saat ketika solat, rakaat pertama masih bangun, rakaat kedua masih bangun, dan rakaat ketiga dia sujud dan tidak bangun-bangun lagi. Begitulah mati dalam keadaan sujud kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Itu tuan-tuan puan sekalian, orang yang hidupnya sentiasa dengan hari akhirat, maknanya sentiasa buat sesuatu untuk akhirat, maka amalannya juga akan berakhir dengan perakhiran yang baik, yang tidak pernah putus mengingati akhirat. Suatu kata Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu saat mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memberitahu bahwasanya qul huwallahu ahad, itu satu qul huwallah, kita akan dapat satu mahligai di syurga. Maka Sayyidina Umar Al-Khattab kata, apa perlu lagi? Mari kita banyakkan mahligai kita di syurga. Jadi dibaca qul huwallahu ahad banyak kalinya. Itu tuan-tuan pas sekalian, mudah ya kita nak mahligai ke syurga. Baca banyakkan baca qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mudah bacakan untuk kita dapatkan, kita panggil mahligai di syurga. Satu keluar satu mahligai di syurga ni tak akan ada, maknanya kita panggil penghujung nikmatnya, keseronokannya tidak pernah sudah, tapi persediaannya dari sekarang. Kita yang kena sediakan. Di dunia kita nak, kalau kata ada 100 rumah kita tak cukup, nak 200, nak 300 rumah. Tu orang yang ada 200, yang macam saya tak ada rumah pun. Cuma nak beritahunya kalau orang ada rumah banyak ni pun dia nak lagi banyak. Bagaimana syurga tuan-tuan? Jangan tak rasa cukup, dah banyak dah macam Allah ni, banyak aku. Kat syurga tu, ni orang yang lebih harapkan. Jadi sebab itulah kita sentiasa baca, sebab kita tak tahu bacaan manakah yang betul-betul ikhlas, yang mana dengan bacaan tersebut Allah Ta'ala bina kepada kita mahligai di syurga. Dan tuan-tuan sekalian, banyak orang baca Allah Ahad, ada yang juga boleh menjadi punca kepada murahnya rezeki yang kita baca. Tapi kalau tak murah rezeki, baca ya. Sebab sebenarnya orang fikir murah rezeki ni nak dapat lebih, dapat banyak tau. Murah rezeki ni dapat apa yang kita dapat. Jadi dengan yang kita dah rasa rezeki kita ni sebenarnya murah, yang cari kita rezeki, cari kita beras kita tak pernah tanam pun tadi. Datang dari mana? Datang kat kita. Jadi begitulah rezeki yang datang cari kita. Tapi kita banyakkan baca Al-Quran. Mudah-mudahan dia jadi amalan kita yang baik. Sebab Al-Quran, satu ayat kita baca, satu bab, satu huruf kita baca dapat pahala. Jadi bagaimana kalau satu Qul Ahad itu berapa huruf di dalamnya, banyaknya pahala kita. Bagi banyak persediaan kita, banyak persediaan kita tak akan banyak. Biar banyak akhirnya saat kita nak bertemu Allah pergi ke akhirat esok, yang menjadi bahwa amila salihah, jadi amalan yang baik. Jadi sebab tu ada seorang sahabat yang tak pernah putus membaca Qul Ahad. Saat dia mati, Nabi duduk di tabu. Kemudian Nabi tengok hari itu matahari kuning, matahari tak cerah-cerah matahari, tapi tak ada awan yang melindunginya. Sampailah malaikat Jibril datang, Nabi tanya Jibril, apa yang berlaku hari ini sampai matahari kuning gitu. Lalu diceritakan mati di Madinah seorang sahabat kamu yang bernama Muawiyah, bukan Muawiyah bin Sufyan. Muawiyah ni dia duduk, dia Allahu Ahad, berdirinya Allahu Ahad, jalan Allahu Ahad, di mana-mana dia baca Allahu Ahad. Sehingga malaikat turun tak putus-putus daripada langit menziarahi jenazah Muawiyah ini. Jadi sebab tu tuan-tuan sekalian, kita banyakkan membaca beramal soleh, di antaranya baca Allahu Ahad. Mudah Allahu Ahad. Dia juga kalau kita baca banyak tuan, kalau sampai 100,000 kali Allahu Ahad ni, kita boleh baca di air jadi ubat untuk sakit. Kita boleh baca di mana-mana. Sebab bila bacaan kita dah banyak, maka ianya akan menjadi kesan. Kalau kita baca pada air, dia akan beri kesan bacaan kita tadi. Dan kita niatlah untuk ubah-ubah apa nak bagi anak kita ni lembut sikit hati ya, baca dalam nasi beras. Kalau orang masak nasi untuk anak-anak, maknanya kita buat yang itu ya. Kemudian falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Bila Tuhan jamin pahala ni tuan-tuan sekalian, tak perlu bimbang tak dapat. Walaupun tak ada buku akaun, tapi tuan-tuan kan saat nyawa keluar daripada nak tarik nafas tu ya, kita nak nampak buku akaun kita nak. Waktu tu kita dah tak nak hidup lah, mati ya nanti. Kita nak pergi sana. Sebab apa? Banyak persediaan kita di sana. Jadi cukup sekali itu. Aku lupa oleh hadza wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.